AAA. Yang mana minggu lepas kita bagi banyak wang tunai, dan minggu ni pun ada lagi gandaan wang tunai. Nampak gaya kenaikan harga komoditi ni sangat-sangat membantu ekonomi Malaysia. Kadang kata saham ni kena tengok mengadap je. Yang saya percaya, tengok mengadap ni selalu rugi. Sebab adik-beradik terlibat saham. Adik-beradik saya 9 orang dan 9 orang semua dah terlibat. Wow. Tapi lebih. Dan inilah alasan yang diberikan bukan tuan, tapi semua kat luar sana. Zut! Yeah! Rasa donat masin. Donat masin. Temui saya Muhammad Sri Ahmad di Saham Show jam 9 malam setiap Khamis di Facebook Muhammad Sri dan juga di YouTube Asri Ahmad. Jumpa anda nanti. Ahmad Academy.